Wati ni wa zaitun. Okey, bermakna ianya sebahagian daripada dalam Quran ada yang disebut sebagai buah syurga. Jadi fiber ni salah satu daripada bahan yang terdapat dalam minuman banana koko ni adalah, walaupun tak ada nama kat situ banana koko, tapi ia terdapat dalam minuman ini. Apa dia? Itu buah syurga. Salah satu buah syurga ni adalah ni buah tin. Ini buah tin ni, dia merupakan buah tin yang telah pun dikeringkan. Okey. Apa faedahnya buah tin? Pertama sekali, buah tin ni begitu kaya sekali dengan fiber. Apa pentingnya fiber? Tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita kurang makan fiber, dah maaf lah. Masuk senang, nak keluar perit, faham-faham suara. Ini bermakna bila kita masuk bilik kecil tu, ada orang meneran-meneran tak keluar-keluar juga. Apa jalan keluarnya? Sekurang-kurangnya bila kita makan buah tin ini, ia akan memberi kita fiber. Fiber ini akan membantu kita untuk melawaskan lagi sistem pencernaan kita. Mudah. Ada banyak vitamin dan juga banyak mineral yang terdapat dalam buah tin ini. Tuan-tuan dan puan-puan, ingat buah tin ini, wati ni wa zaitun. Okey, bermakna ianya sebahagian daripada dalam Quran ada yang disebut sebagai buah syurga. Jadi fiber ni ataupun serat dalam bahasa Melayu, ianya penting. Okey. Ada orang tanya apa kena mengena serat tu dengan syurga ya? Bukan apa. Bermakna buah ini di dunia ni sebagai serat untuk mudahkan kita keluar. Mudah-mudahan dengan amalan-amalan yang kita lakukan, kita jumpa di syurga, jumpa balik benda ni di syurga. Okey. Satu lagi perkara yang penting tentang buah tin ni adalah ianya membantu kita juga untuk mempercepatkan penyembuhan luka. Ni daripada pengalaman, buah tin ni bukan baru-baru, dah lama . Jadi kalau kita ikut dalam liputan sejarah pun, buah tin ni membantu untuk menyegerakan penyembuhan luka. Juga, tuan-tuan maksudkan, ramai kita memang nak jaga kolesterol. Ni salah satu daripada buah yang boleh kita pertimbangkan untuk kita makan supaya boleh membantu untuk mengurus kadar kolesterol yang tak baik. Kita perlu kolesterol tapi tak perlu kolesterol yang tak baik. Ini dapat membantu, buah tin ni dapat membantu menurunkan kadar kolesterol yang kurang baik. Kemudian daripada segi immunity, kekebalan badan kita, ini pun katakan buah syurga kan, jadi mesti ada kualiti tertentu yang memang baik. Jadi buah tin ini, buah syurga ni, membantu kita untuk meningkatkan lagi immunity badan kita. Dan daripada kajian dan juga pengalaman di merata dunia, mendapati bahawa buah tin ini juga membantu untuk mengurangkan risiko penyakit kanser. Kita tak boleh cakap lah, kata orang tu, ni boleh cegah ataupun boleh baikkan kanser. Itu kita serahkan kepada Allah. Tapi yang kita tahu, bila kita makan buah tin ni akan membantu kita untuk mengurangkan risiko terkena kanser. Kemudian begitu juga buah tin cantik Kata buah syurga kan, jadi banyak manfaatnya. Di antara satu lagi manfaat buah tin ni adalah dia dapat mengurangkan tekanan. Okay. Tadi kita ada cakap tentang koko kan. Jadi boleh bayang tak, koko campur dengan buah tin dapat mengawal, membantu darah tinggi, ataupun bagi siapa yang tak nak darah tinggi, makan buah ni supaya insyaAllah dapat mengurus lagi kawalan tekanan darah. Dan tuan-tuan dan puan-puan, satu lagi perkara, bagi mereka-mereka yang macam susah nak tidur malam dan sebagainya itu, ini buah tin ni merupakan salah satu bahan makanan yang boleh membantu untuk menjadikan tidur kita tu lebih lena, lebih sedap lagi, supaya bila kita bangun tu kita lebih segar. Yang last sekali tentang buah tin ni adalah apa tau, bagi ibu-ibu yang hamil di luar sana, buah tin ni merupakan satu buah yang amat baik sekali bagi ibu-ibu yang hamil, kerana ianya mempunyai banyak sekali galian, banyak sekali vitamin. Okay, dia ada kalsium, okay, ada iron, ada fosforus dan sebagainya, ada vitamin A, B, C dan sebagainya tu. Jadi ini merupakan buah yang amat baik sekali, memberi bekalan khasiat kepada ibu yang hamil. Jadi ini khasiat buah tin yang terdapat di dalam banana koko. Rugi kalau tak dapatkan bekalan banana koko, kerana di dalamnya ada buah syurga. Buah apa tu? Buah tin. Wati ni wa zaitun. Di sini.